Mana? Kondat lah. Hai ni jumpa dah. Ini jumpa. Seven. Seru. Siap. Jom. Ambil yang baru, ambil yang baru. Ambil yang baru. Ambil je dah. Dah, jom dah. Berapa ni? Kejap. Nak... Berapa? Instagram, IG. Okey dah. Dah, jom lah. Kau pergi dulu lah. Jom. Suruh koto. Foto? Tak apa, kau tukar sekejap. Kau pergi sekejap. Kau pergi sekejap. Nanti minggu depan aku pergi. Minggu depan? Haa. Baik. Sekejap. Biar tak answer. Jangan munafik. Alhamdulillah. Cak. Cak. Pintu masjid sini. Sana. Oh, pergi. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Bersyukur.